Kalau kita melihat kepada orang yang amat berjasa kepada kita, kemudian kita ini tidak membalas, tidak boleh berbuat sesuatu untuk orang yang berjasa kepada kita. Kita malu dengan dia. Kata Imam Al-Haddad mengatakan, "Wathabir alaihi." Biasakan kamu dalam berzikir pagi dan petang dalam setiap keadaan dengan lisan ataupun dengan hati. Katanya, "Fa innaka in lazamtahu bitawajjuhin." Kalau kamu melazimkan diri dalam berzikir, tapi zikirnya bukan sembarang zikir. Tidak berzikir sambil tengok film contohnya. Subhanallah, matanya tengok film. Tak kena. Bitawajjuh, yakni berzikir dalam keadaan bertawajjuh. Yakni bertawajjuh maksudnya fokus, khusyuk. Kata Al-Habib Umar mengatakan, fa anta la tadhkurullaha ta'ala wa anta sakinul atraf. Tidaklah kamu ketika berzikir kepada Allah bila mana berada dalam keadaan sakinul atraf. Sakinul atraf, anggota badan kamu tenang. Tak boleh ke berzikir sambil berjalan? Boleh. Tapi berzikir dalam keadaan tenang lebih fokus dan khusyuk berbandingkan tidak. Tidaklah kamu berzikir dalam keadaan sakinul atraf. yakni dianjurkan ketika berzikir anggota badan ini tenang, tidak sibuk dengan handphone. Kita berzikir kepada Allah, handphone sebelah sini, vibrate sedikit, tengok siapa, hilang fokus. Faham? Mutakallifan sakirul atraf, tenang, anggota badan tak banyak bergerak. Mutawaqqiran, yakni dalam keadaan sakinah. Mutakallifan hudur al-qalbi, dan berusaha untuk menghadirkan hati ketika berzikir. Illa, melainkan wa ra'aital athara hadiran ala qalbik, kamu akan nampak kesan zikir itu pada hati kamu. Yani keberkesanan zikir akan dilihat dengan kita melazimkan diri berzikir, tenang ketika berzikir, khusyuk ketika berzikir, memaksa untuk fokus ketika berzikir, maka akan nampak kesan zikir kepada hati kamu. Fa idza dama dzalika minka wa dumta alaihi wa dama minka tawajjuh fa dzakartallaha biqalbin hadir. Kalau kamu istiqamah melazimkan diri berzikir dalam keadaan sedemikian, dengan kamu bertawajjuh, yakni khusyuk ketika berzikir, hati kamu hadir ketika berzikir, wa adabun wafir, dengan adab yang wafir, yakni berzikir kepada Allah dengan adab. Seperti mana kita dituntut beradab dalam segala keadaan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, kita lebih beradab. Yani seakan-akan kita sedang berhadapan dengan Allah ketika berzikir. Istahdir, hadirkan dalam hati kita seakan-akan kita sedang berada di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, memang kita pun sentiasa dipandang oleh Allah, sentiasa diawasi oleh Allah. Namun tidak semua orang yang menghadirkan kalau dirinya diawasi. Tidak semua orang memiliki konsep muraqabah yang tinggi. Walihada, perlunya adab ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, menghadap kiblat dalam keadaan bersuci, keadaan tenang, tidak diganggu dengan hal-hal yang lain. Ciptakan suasana yang membantu untuk khusyuk ketika berzikir. Pilih waktu yang sesuai. Jangan hati lagi sibuk dengan sesuatu, kemudian berzikir tak boleh fokus. Wa iqbalun sadiq, dan dalam keadaan iqbal, yakni ketika berzikir itu kita dalam keadaan semangat untuk berzikir. Wa tawajjuhin khariq, dan bertawajjuh yang luar biasa, yakni ketika berzikir itu bukan dalam keadaan letih, malas, lemah atau terpaksa lah. Ketika zikir itu semangat, macam seseorang yang sedang ingin menerima anugerah. Ya kan, orang kalau dah nanti anugerahkan nak dapat anugerah award kah,
betul, hadiah ke apa semua, supaya dia tunggu-tunggu tak sabar-sabar bila nak dapat hadiah tu. Macam tu juga ketika nak berzikir kepada Allah, sungguh-sungguh semangat nak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu ketika berzikir dalam keadaan sedemikian tadi, inkashafat al-hujub an basiratika, wasariratika wa qalbika wa barazat asyiatu anwari azamati maula. Kalau kamu melakukan adab-adab tadi yang dituntut ketika berzikir, akan terbuka di hadapan kamu, daripada hati kamu, basirah kamu, daripada hijab, tirai-tirai yang menghijab kamu dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga akan nampak cahaya keagungan Allah dalam hati kamu, sehingga ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, khalas, dia tak seakan-akan dia dah tak ada lagi ingat kepada yang lainnya. Yang ada dalam hati ini keagungan Allah Subhanahu wa taala, sehingga tak ada yang agung di dalam hatinya selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Naam. Faqumta amama al-haiba bi anwa'il haya, sehingga ketika kamu berzikir dalam keadaan begitu, maka yang ada di dalam hati kamu itu karisma keagungan Allah Subhanahu wa taala, dan kamu akan timbul dalam hati kamu perasaan malu di hadapan keagungan kesucian Allah Subhanahu wa taala. Ya, akan malu ketika berzikir kepada Allah. Macam mana malu zikir kepada Allah? Ya, dia yang bagi nikmat, kita tidak tunaikan hak syukur nikmat. Dia yang bagi hidup, kita tidak menghargai arti kehidupan. Dia yang bagi kita nafas oksigen, kita kadang-kadang gunakan tu hal-hal yang lalai, mungkin digunakan hal yang maksiat. Dia bagi mata, dia bagi tangan, dia bagi kaki, dia bagi telinga, dia bagi lisan ini boleh rasa mana manis, macam mana kita diberikan segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kepada apa kita gunakan ketika kita menyadari bagaimana besarnya anugerah yang diberikan oleh Allah kepada kita, dan kecilnya, sedikitnya perbuatan kita dalam menggunakan semua nikmat tersebut, kita akan malu kepada Allah. Kalau kita melihat kepada orang yang amat berjasa kepada kita, kemudian kita ini tidak membalas, tidak boleh berbuat sesuatu untuk orang yang berjasa kepada kita, kita malu dengan dia. Dalam kehidupan kita pun malu kepada orang yang berjasa kalau kita tidak boleh memberikan atau membalas ataupun berbuat sesuatu yang sesuai dengan jasa yang diberikan oleh orang itu kepada kita. Maka kita pun akan malu. Demikian juga ketika kita berzikir kepada Allah dan agung dalam hati kita ini kebesaran, keagungan, karisma Allah Subhanahu wa taala, maka yang akan ada dalam hati kita adalah rasa malu karena kita tidak menunaikan sebenarnya hak Allah Subhanahu wa taala dalam pengabdian kita kepada Allah. Nah,